Spesial ini insyaAllah untuk berada di sini. Bapak, apa khabar? Sihat? Tak buka kedai? Ada cuti dah pula, baru nak makan. Besok buka? Singang eh? Ini tukang masak cempel, sentul. Okey, permintaan khas di sini. Jom, semua nyanyi sama-sama. Indonesia okey? Semua okey? Malaysia okey? Kalau cinta sudah terbalas,
masuk.